Hey guys, and welcome to my video. Dalam office aku ni actually ada satu device yang misteri yang aku tak boleh nak move on, and pelik sangat-sangat. Telefon tu is, dah tengok title kan, Poco F2 Pro. Sebab apa aku cakap misteri? Sebab tahun lepas dia tiba-tiba hilang. 2018 dia buat orang macam terkejut and tak boleh sangka macam mana dia boleh buat. And then 2019 dia hilang. Lepas tu 2020 dia muncul balik. Sebab 2020 dia muncul ada satu, boleh kata, something yang dia nak tackle. Masa 2020 ni lah orang semua komplain kata kenapa semua device mahal sekarang. Well, technically bila dah ada Snapdragon 865, automatically akan guna teknologi 5G. So, telefon ni pun tak boleh nak elak benda tu. Nak kata dibuang 5G? No. Bila kau pakai je 865, 5G akan melekat kat sini. So, dengan harga macam ni, specs macam ni, is Poco F2 Pro really worth it? Dia buat perubahan banyak ke? Okay, kita tengok balik harga yang dia bagi dulu, which is RM1,200. Telefon ni start RM2,000 lebih, bukan bawah RM2,000 dah. So, apa yang best dengan Poco F2 Pro bila dah start naik harga sampai RM2,000 lebih kan? Well, harga dia masa mula-mula memang RM2,000 lebih. Tapi bila dah lama-lama tu, semua orang buat diskaun sampai harga RM1,500. That one is quite impressive. Orang boleh turunkan harga macam tu dekat Shopee ataupun Lazada. Aku akan tinggalkan link dekat bawah kalau korang nak tengok. But aku nak explain sikit. Dia dah start dengar dia punya complaint ataupun customer punya complaint. Technically dia baru je ada device tahun lepas, 2018, and dia dengar. So dia tengok market, teknologi apa dia pakai, and then dia implement dekat 2020 Poco F2 Pro. Okay, first of all, dia dah dengar kata kita, which is dia pakai AMOLED screen. It's not just a normal AMOLED screen. It's a 60Hz, yes, betul. Tapi screen dia lawa. And tak ada masalah macam yang dulu, which is macam ada shadow dekat tepi tu. Especially dekat bahagian atas ni. Korang perasan tak, dulu aku macam komplain gila-gila, kenapa kau nak tiru benda yang buruk kan, which is notch. Sekarang dah tak ada langsung. So dia pakai pop-up camera yang berlampu. Technically benda ni sama macam K30 je, K30 Pro je. So aku macam tak ada masalah. And dagu pun tahun 2018 aku komplain juga tebal. Sekarang dah nipis dah. Overall pengalaman aku pakai screen Poco F2 Pro is really good. So Fazli, sempurna lah Poco F2 Pro ni? Tak juga sebenarnya. Okay, apa yang tak sempurna? First of all, dia bawa segala benda dekat Poco F2 Pro ni is too safe to play. Semua benda macam terlalu selamat. Camera, screen, port, display. And then aku start pakai Poco F2 Pro ni as a daily driver and start rasa macam, wow, this is really good phone yang aku boleh guna, especially nak tangkap gambar ke, nak buat task ke. Even dia pakai Snapdragon 865, aku guna untuk gaming and overall daily usage and work, memang tak ada problem. Tapi dia tak ada something yang orang cakap, Poco F2 ada kot, kenapa telefon lain tak ada? So tu maksud aku bila aku cakap safe bet. And it's not a bad thing, it's something that aku macam tak ada buatkan aku rasa dia menonjol sangat. Aku boleh bagi contoh is Samsung Galaxy Note 20 Ultra, which is ada S Pen, ada 120Hz, Quad HD. Tapi ada something yang buatkan aku rasa macam, oh my god, this is happening. Aku dah tercalahkan skrin depan tau. Aku boleh close up kalau korang nak tengok sekarang ni, which is ada satu garisan ke atas macam tu. Aku tak boleh nak brain lah bila kena macam ni. Usually aku macam okay je bila ada calar screen, but this one is quite deep lah untuk aku tengok, and always disturbing. And tempat tu biasa ada punch hole display tau, tapi nasib baik Poco F2 Pro ni tak ada. So tu adalah kebaikan pakai pop-up kamera depan. Overall dia punya kamera 64 megapixel ni is quite good untuk aku tangkap gambar, contohnya macam waktu tengah hari ke, tangkap gambar makanan ke, benda yang biasa orang buat kan. Untuk yang biasa tangkap gambar malam, nasihat aku pakai night mode. Sebab dia punya kamera tangkap gambar macam waktu malam tu macam biasa-biasa je. And ada blur, ada noise, so nampak pixelated sikit. Yang tu korang kena turn on night mode. Dia tak macam Samsung tau, dia focus on aperture. Yang ni just pakai apa yang ada je. And selfie, it's quite awkward to be honest, sebab dia pakai pop-up display and ada menyala lampu tu. Actually you guys can turn it off on the setting, tapi untuk orang yang first pakai,
Rasa a bit embarrassing bila benda tu pop up keluar and orang tak tengok. Like, that is so 2019 kan. Okay, move to next thing is dia punya 8K AI video. Yeah, it's not really good, especially kalau low light. Lepas tu kalau nak tunggu dia save video dalam album tu is quite long actually. Nampak kekurangan 865 kat sini, tapi tak apa. Korang tak akan rakam letak publish pun dekat korang punya social media in 8K. Trust me on that. Cakap pasal kekurangan kan, Poco F1 dulu aku pernah complain kata dia punya stereo tu sebelah kuat, sebelah tak kuat and muffled. Dekat Poco F2 dia dah start buang feature tu sebab kita orang actually memang tahu korang just crank up the volume dekat speaker depan ni. So save bet, just buat mono speaker je. And speaker dia quite loud untuk aku guna. Good job kat sini Poco. Hey, Poco. Learn from your mistake, bagus. So, Poco F2 Pro ni is actually quite nice je. Sesuai untuk orang yang macam student ke, orang buat kerja, sebab dia tak ada feature yang orang kata tak ada. And dia tak ada feature yang boleh kata, wow, yang ni je ada dekat Poco F2 Pro. That's why kau bayar harga macam bawah RM3,000, RM2,000, bawah RM2,000. Ni yang kau dapat. Benda yang something is actually useful, tapi at the same time macam tak ada yang korang boleh ingat. Yang boleh buat dia kata macam, aku suggest kau beli phone ni. Aku boleh suggest korang beli phone ni, cuma jangan ada punya level high sangat. Macam aku cakap lah, Poco F2 Pro is a safe bet untuk orang yang nak beli flagship on a budget juga. So, judging by that, kau cakap Poco F2 Pro ni is a perfect phone untuk orang beli lah kan, sebab di bawah RM2,000 kalau ikutkan semua sales. Sebab 60Hz tu juga, bateri dia tahan lama, boleh sampai 2 hari. Korang tak perlu charge, tanpa gaming tau. Yang tu korang kena ingat. So 4700 mAh tu korang boleh guna sampai 2 hari, tak ada masalah. Memang aku impressive gila-gila. Dan aku lupa advantage bila pakai screen low refresh rate. And aku tak berkira sangat, especially kalau aku main game macam PUBG Mobile ke. Dia punya finishing, even though dia pakai glass belakang, still dia tak ada wireless charging. Aku ingatkan dah ada dah, tapi dia tak masukkan juga. And kalau korang perasan bila aku cakap pasal kamera depan, dia pakai pop-up kan. Sebabkan benda ni juga dia tak ada IP68 ataupun water resistant. So kalau korang naik motor ke, naik kereta ke, tengah hujan ke, basah kuyup ke, jaga-jaga dengan telefon korang. Benda ni bukan disadvantage yang besar, something that you guys should know. Sebab most of the flagship yang korang dah biasa memang ada IP68. Tapi yang ni tak ada. Kalau korang dah nak performance je bagus and kerja dekat office ke or indoor je, telefon ni is actually really good. Just satu je permintaan aku dekat Poco F3 nanti. Dia punya image processing is quite slow and tak berapa nak lawa sangat. Dia punya algorithm tu. Harap Xiaomi boleh fix that thing and dia punya shutter light is real. Aku banyak try nak tangkap gambar sebab nak cepat kan tengah drive, dia tak tangkap. And gambar dia blur. Yang tu aku tak berapa nak suka. Other than that, tu je lah aku punya komen dengan Poco F2 Pro. It's a good low price phone untuk flagship, tapi not really impressive, but it's a good one. Macam biasa guys, leave a like, subscribe, so keep smiling, and I'll see you guys on my next video. Bye. Tapi cuma satu je masalah Poco F2 Pro ni, Xiaomi Mi 10T Pro. Dah, tu je aku nak cakap. Bye.